guys, welcome back to my channel. Jadi hari ni aku nak buat apa? Ha, memandangkan ramai daripada dulu, daripada masa first aku buat video YouTube, ramai yang request, Kak Farah, buatlah room tour. Kak Farah, tunjuklah rupa bilik macam mana. Masalahnya, bilik akak tak cantik, dek. Bilik akak biasa-biasa je, dek. Tak cantik, dek. So, sekarang ni akak baru nak tunjukkan korang. Aku buat tunjuk korang rupa bilik aku macam mana. Sebab aku nak buat apa? Sebab aku nak buat perubahan sikit dalam bilik ni. Sikit lah. Dia tak banyak, tapi perubahan ni amatlah bermakna sebab ada benda special yang aku beli, yang aku akan gunakan kejap lagi. So, sekarang ni aku akan tunjukkan korang room tour before dengan after. Nak. Okay, so ini bilik aku. Assalamualaikum. Ta-da! Bersepah kan. Okay. So, tutup pintu. Lock dulu. Sebab apa? Sebab kita nak buat kerja besar dalam bilik ni. Okay. So, ini tempat tudung aku. Dah bersepah, berkecamuk. Okay, sorry. Ini baju kotor. Ini baju bersih. Eh, aku lipat. Okay. Baru cuci. Aku beli kat Kia. Kita tengok. Okay, so ini rod. Sini yang panjang kat situ. Yang tarik kat situ. Okay. So, gatal lah hidung aku. Okay, so inilah barang-barang aku beli kat Ikea. Oh, berat kau. Ha, ni. Langsir kat Ikea. Majegul. Okay, lepas tu dia punya, apa lagi aku beli? Okay. Ini dia punya accessory dia. Untuk pasang, okay. Aku nak pasang langsir aku sendiri sebab aku nak tunjukkan korang yang perempuan pun, the power of woman, perempuan pun boleh pasang langsir. Bukan lelaki je boleh pasang langsir, perempuan pun boleh. Kita perempuan mesti strong. Perempuan cannot weak, you know. Perempuan tak boleh rely on man anymore, okay. Perempuan pun nowadays pun dah strong, okay. So, yeah. Aku baru beli kat Shopee ni. Aku tak tahu nak guna benda ni. Ni mesin yang tu kau tengok. Okay, so jom kita kemas. Okay, so tujuan aku nak tukar langsir ni, macam kau nampak dalam bilik aku ni, dia panas tau. Dia panas Dia langsir ni tak, dia tak block apa nama yang cerah-cerah kat langit tu? Matahari. Dia tak block matahari. Okay, first time ni. Wow, guys. Nampak cool, guys. Benda ni nampak tak? Jangan jatuh. Nampak cool. Oh, tak ada bateri, macam mana nak? Bodohlah. Kenapa? Okay. Wah, ada lampu. Asap bunyi tu. Oh, mak kau. Kau biadab Kau kantorkan aku yang aku ni melatah. Tak, aku tak melatah, tapi tadi aku terkejut. Tak, aku tak melatah. Aku tak melatah. No, Farah Kamal tak melatah, okey. So, Kau kan biadab dengan aku Bagi aku duit sekarang. RM50, cepat. Tak bagi aku timbang kau. Cepat. Oh, tak nak bagi. Oh, tak nak bagi. Aku tunggu aku drill gigi kau. Tiba jadi perempuan psycho. Okay, jom. Aku tak pandai. Tak faham. So guys, inilah barang-barang yang Sono bagi dekat aku. Dia bagi bedsheet. The bedsheet, yes. Nampak ni, dia tulis the bedsheet. Aku memang dah lama tau usha je nama ni tau. Tapi ya, dapat rezeki pula, so why not? Wow, guys. Warna biru dia cantik gila, guys. Aku tak tahu korang nampak ke tak, tapi dalam depan mata aku ni warna biru sangatlah lembut. Oh my god, okay. Tapi sesuai dengan langsir aku, so aku lantaklah asalkan aku dapat Sono ni. Okay, so dia bagi thank you note. Dia kata, thank you for choosing to be part of our family. Oh, Sono, you know I love you. Oh, you're so sweet. Okay,
bebas. Kalau kita ada ketiduran yang sangat-sangat mencukup, sangat-sangat selesa, eh. Sebab tu lah macam kat bilik ni memainkan peranan yang penting. Kalau bilik korang cozy, kalau cadar pun boleh berenang-berenang atas tu kan, mestilah kita dapat tidur yang cukup kan. Kalau korang punya cadar tak best, tilam tak best, bantal tak best, korang bangun mesti grumpy kan. Mesti macam, ah, geramnya aku, tak cukup tidur. Ya, betul Sono, betul Sono. Thank you for understanding us, okay. For this reason, we design our Sono bed sheets with your comfort in mind, so you will love them at first sight and feel as we do. Wah, love at the first sight. Macam bercinta, okay. So ni, let's be friends, follow us, Sleep Sono, share your style, my Sono bed sheet. Welcome to the Sono family. The box is filled with what matters the most, you ultimate. Okay, this box is filled what matters the most, your ultimate comfort. This is how we change lives through better sleep. Oh, Sono memahami guys. Sono lagi memahami daripada boyfriend korang, girlfriend korang kat luar sana. Okay. Macam kita buka. Aku tak sabar sebenarnya nak buka benda ni tau. Oh, eh, warna cantik tu. Serius. Ooh, bau kedai. Okay. Weh, aku baru pegang macam ni tau. Aku dah rasa benda comfy. Oh my god. Weh. Sedap ni kain dia. Wow. Weh. Serious. Oh my god. Weh. Lah, weh. Kain dia jenis kain yang sejuk. Aku tak pasti kain dia jenis kain apa. So, jom kita google jap. Kita tengok jap. Bau tahu. Kejap, Inok. Padan lah. Padan dah ada lembut macam... Macam apa yang nama tu? Apa bahasa Melayu? Bahasa English kau tahu. Macam silk. Dia macam silk. Sutera. Ha, dia macam sutera. Dia punya lembut dia tu. Dan rasa dia sangat-sangat sejuk eh. Dan bila aku search, dia kata dia punya bedsheet ni made of 100% eucalyptus fiber. Eucalyptus ni kan yang pokok. Bukan pokok ke? Tak aku salah. Okay. Lepas tu dia kata dia boleh lagi korang cuci benda ni. Lagi korang cuci korang punya bedsheet. Lagi dia bertambah lembut. Kan? Kan selalunya kalau korang beli cotton kan, kalau korang lagi cuci, dia akan jadi bertambah lagi keras, lagi tak soft kan. Tapi yang ni, lagi korang cuci, lagi soft dan dia takkan menipis. Okay? And it's a breathable material cooling. Yes, betul guys. Memang sejuk. Tadi kan masa buka-buka dia kata, ya Allah, comfy ni. Rasa macam cozy, macam sejuk macam tu. Lepas tu dia kata, more lasting than cotton, doesn't thin over time. And naturally, hypoallergenic and eco-friendly. Of course lah, dah lembut macam ni. Tak macam takkanlah boleh membuatkan korang punya kulit macam allergic ke apa kan. Ya Allah. Sejuk lah guys. Kalau korang tengok kan, material dia, korang pun boleh dah tahu benda ni sangat-sangat lah. Sejuk. Jadi tak sabar nak tidur malam tu. Okay. Okay, so kita buka lagi satu lagi. Kita tengok. Hey, satu. Aku buka satu kotak je pun dah excited. Ni kan lagi kotak-kotak lain. Lagi lah aku excited nak buka. Aku tak sabar nak happykan diri aku. Wah, biru juga, biru juga, biru juga. Sama, note yang sama. Oh, tadi ada tag ni lah. Tadi ada ke tag ni? Oh, ada. Aku dah terbuang. Okay, tak apa, kita buka juga. Thank you lah, Sono. Sono, you memang terbaik lah, Sono. Tag ni tag apa, tag apa? Cancel. Feels so right. Tencel is a trademark of Lansing AG. I'm not sure what is that. Oh, ni kira macam diorang punya ni lah. Oh, feels right features. Kau bilang tengok ni. Okay. Dia kata gentle on skin, feels cool and dry, sustainable productions, botanic origin. Okay. So, yang ni aku assume dia punya. Oh. Bantal peluk. Wih, sedap lah kain dia. Aku suka lah kain dia. Dan apa yang bagus ni pasal Sono yang aku suka ni sebab dia free delivery eh. Korang beli apa pun, diorang terus tanggung cas-cas penghantaran tu. Free delivery, tak RM5 ke RM10. No, it's free guys. It's free, okay. Dan mister kata kalau korang tak puas hati yang kain ni, korang dah guna. Eh, sepanjang sebulan korang guna. Lepas tu korang rasa macam, ah, tak sedap lah kain ni. Tak nak lah, tukar lah. Ah, korang boleh tukar dengan Sono. Sono memang
dia memang menitik beratkan dia punya pengguna. Yes, lapik tilam dia. Dia jenis yang getah. So no. So ini bedsheet yang aku gunakan sebelum aku guna Sono. Ni jenis yang cotton eh. Jenis yang berat, bila cuci agak berat dan lambat nak kering. Nampak dia punya jenis jenis cotton yang yang tu, okey. Okey, so tebal. Itu okey, perbezaan material comparison Sono bedsheet dengan versus cotton bedsheet. Okey, apa yang aku pasang dekat sini, yang Sono ni dia made of 100% tencel fabric made out of the cellulose of eucalyptus trees. Ha, daripada pokok, aku cakap daripada pokok. Lepas tu kenapa cotton tak best, sebab cotton is a fiber that grows on the cotton plant. Tencel absorbs 70% more moisture than cotton. The hydrophilic, gitu, quality of the Sono. Aku susah lah sebut orang pokok ni, dia pokok lah. Means that they are much more efficient at keeping you cool while you sleep. Ha, sebab tu lah sejuk, dia pakai pokok. Pokok apa? Pokok apa nama tu? Pokok eucalyptus. Ha, okay, lepas tu cotton pula, dia absorb only 40% less moisture than tencel. Maksud dia, tencel tu dia dah absorb 70% tau, tapi cotton ni cuma 40% yang sering power lah daripada cotton biasa-biasa ni eh. Lepas tu dia punya comfort dia, kalau Sono ni, this smooth fabric feels silky soft to the touch and is also naturally breathable and lightweight. Our sheet do not generate static charge, therefore dust and other particle do not cling to the fiber, giving additional hypoallergenic qualities. Oh, sebab tu lah. Sebab dia punya material ni tak senang nak dapat abuk, tak senang nak serap abuk. Sebab tu dia kadang-kadang, sebab tu dia tak boleh nak allergic yang bagi kita allergicness, okey, sebab dia tak serap abuk. So maknanya yang cotton ni senang nak serap abuk, sebab tu kadang-kadang kita bangun pagi, kadang-kadang pada kita gatal ke, hama-hama kan. And the cotton bed sheets have a tendency to be scratchy and rasa noisily. Ha, gitu. Okey, so for hygiene, Sono susah lah cakap nama pokok dia. Sono eucalyptus sheets are extremely gentle on the skin. The material is made of very tiny fibers which are hydrophilic, literally water loving. This means it absorbs moisture from your skin. This means it absorbs moisture from your skin. Sorry, suara aku macam robot tadi sebab dah serap puasa eh. Puasa eh. Okay, so cotton pula is also breathable, non-irritating on the skin but can absorb as much moisture as tencel. Maksud dia serap peluh eh. Kalau yang tencel ni dia serap peluh, kalau cotton tu dia kurang serap peluh, sebab tu kadang-kadang macam masam ke apa macam tu lah eh. Lepas tu dia punya durability, Sono eucalyptus sheets are less wrinkly than cotton and are very long lasting. They also do not tend to thin over time because they have a tighter, weave compared to cotton fabric. So they have superior strength and flexibility, okay. So untuk cotton pula, cotton generally does not last as long as eucalyptus fiber. High quality long staple cotton is durable but short staple cotton is not, okay. So untuk care, Sony eucalyptus sheets end up being long lasting, save your time on washing and ironing. Cotton has more crisp matte look that eucalyptus fiber. It takes longer to wash and iron. Cotton is also prone to wrinkling and it may require ironing to flatten the creases. Okay, yang satin ni korang senang nak iron dan korang senang nak cuci. Sebab apa? Sebab dia nipis dan senang eh nak keringkan dia juga. Kalau cotton ni, kalau korang nak iron, susah sebab tebal satu. Okay, nombor dua, bila korang cuci, kalau korang tak cuci pun, korang angkat pun rasa berat kan. Kalau korang cuci dah campur dengan air, lagi lah bertambah berat kan. Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. God, guys. Korang nampak ke tadi? Aku buat apa?
sebenarnya hari ni. Aku terminum air, aku puasa. Hari ni hari first day puasa, yo. Aku lupa. Ya Allah, weh. Bahaya, dude. Dah pun. Seriously, Farah. Ya Allah, sebab aku perasan. Tapi tertelan sikit. Kalau tertelan sikit, tak apakan. Tak sengaja kan terminum. Tak apakan. Eh, botol ni kena buat jauh-jauh. No, no. Weh, botol lah. Sini ni dia block cahaya tau. So kau dekat luar, panas terik sebenarnya. Ha. Panas gila, panas terik. Tapi bila aku tutup, dia terus jadi gelap. Semua bilik jadi gelap. Kalau aku buka, panas terik guys sebenarnya. Ha. Tengok panas terik gila kat luar tu nampak. Lebih panas itu. Bila aku tutup, ha, dia block cahaya matahari. Okay guys, so aku dah siap. Aku punya bilik. Cantik tak? Cantik tak? Kau mesti tak sabar tengok kan rupa macam mana kan? Aku pun tak sabar sebab walaupun aku yang tukang kemas bilik, tapi aku still tak sabar tengok korang result ni dengan adanya cadar yang powerful ni, cadar yang paling best, yang sedap, yang licin, yang letak kepala je terus boleh tidur ni. Ha? Aku lagi excited dengan langsir baru kat lokal. Oh, langsir dah pasang. Okay, so aku nak tengok yang korang. Korang stand by. So ni aku dah susul, tidur sebelah susul, tak ada sepa-sepa ya. Okey. So baju-baju semua dah bersih. Almari semua dah bersih. Langsir baru. Okey. Langsir ni penuh pancaroba bila aku buat. Ya Allah, penat sungguh dengan drill je benda tu, drill sana, drill sini ya. Yo. Dia punya apa? Cadar-cadar. Oh, sedap weh, kau tengok eh. Lembut gila guys. Ni aku dah iron tau tadi, tapi sebab aku dah bare, aku dah berenang-renang atas dia. Oh, comfy sungguh. Tak tipu dia punya comfy dia tu. Ya Allah. Huh. Okay, so semua dah tak ada, tinggal satu je aku nak gantung kunci ke, gantung apa ke. Ha, lepas tu ni mirror di sana. Timbang berat tu mesti ada kat situ. Wajib eh, kena wajib, okey. So, dah kemas. Makeup-makeup semua dah tak dalam ni balik. Sebab aku tak suka tengok kerap sabuk-sabuk. Macam berabuk-habuk kan. So, aku simpan dalam ni. Senang. Dah pakai simpan. Dah pakai simpan. Okay. So, ni semua dah lap. Ha, dah hidup dah. Yang living aku dah hidup. So, inilah dia. Bilik aku sudah siap. Weh, sedap doh tidur. Sedapnya. Terima kasih Sono. Sono memang terbaik. Sono memang bagus. Sayang gila kat Sono. Aku rasa malam ni aku tidur mesti lena gila aku. Dah lah sejuk, pasang aircon. Lepas tu langsir pula tu, langsir yang dah tak ada, yang block out cahaya matahari tu kan. Macam lagi lena lah aku tidur. Aku rasa aku tak mau sahur je esok ni. Walaupun tadi aku dah terminum air, tapi tak apa. Ter dimaafkan eh. So yeah, sedap guys. Tengok Sono. Sono. Sono no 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 no. Sono. Okay, thank you Sono. Siapa yang berminat bolehlah beli. Sebab apa? Sebab kain ni sedap gila guys. Lembut, sejuk, senang nak iron. Tak apa, tak mudah berkedut. Apa lagi? Ha, memang sedap, memang cozy gila lah bilik korang. Dengan apa nama dia ni? Bantal dia yang empuk gila. Ya Allah weh. Eh, ini waktu buka lampu tau. Buka lampu. Aku cuba off lampu aku. Oh my god. Best gila weh. Serius ah. Weh, syoknya tidur. Lepas tu dah lah kat luar hujan. Dengar tak bunyi hujan? Haa, oh, hujannya. Hujan lebat nak. Lepas tu tidur pula kat atas cadar yang best ni. Fulamak guys. Wow. Best gila. Da-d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 a
Okay guys, don't forget to like, subscribe and turn on the notification button. Sini, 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 mana-mana, just subscribe, okay? Thank you!